salam sejahtera dan salam hormat. Yang Berusaha Puan Zarinah binti Zainuddin yang diraikan, saya bagi seluruh warga SMK Vivekananda ingin mengucapkan selamat bersara kepada Puan. Kami percaya walaupun amat berat dan menyedihkan dan rasa terharu, tetapi kami warga SMK Vivekananda reda dengan persaraan Puan. Kami percaya persaraan ini merupakan detik yang paling bahagia bagi Puan setelah 32 tahun berjuang pahit manis dalam dunia pendidikan. Puan telah menjadi tonggak menerajui unit kurikulum di SMK Vivekananda ke arah kecemerlangan. Walaupun baru lebih kurang 5 tahun berkhidmat di SMK Vivekananda, namun Puan telah menabur jasa dan bakti yang tidak terhingga di sekolah ini. Jadi pada kesempatan ini, saya bagi semua warga SMK Vivekananda merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kepada Puan Zarinah yang dihormati atas sumbangan dan komitmen sepanjang tempoh perkhidmatan di sekolah ini dan di Kementerian Pendidikan Malaysia. Kami berdoa agar Puan dikurniakan kesihatan yang berpanjangan dan dipermudahkan segala urusan pada setiap masa. Akhir kata, selamat bersara Puan Zarinah daripada kami semua warga SMK Vivekananda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puan Zaliha binti Yusof, penolong kanan kurikulum SMK Vivekananda. Pada kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat bersara kepada Puan Zarinah binti Zainuddin. Tentu sudah banyak ilmu dan jasa yang telah Puan Zarinah curahkan dan ajarkan sepanjang Puan berada di sini. Sudah pasti Puan Zarinah merupakan seorang pemimpin dan guru yang sangat disayangi oleh semua warga Vivekananda. Saya juga berharap agar hubungan silaturahim antara Puan Zarinah dan warga SMK Vivekananda akan tetap berterusan walaupun Puan sudah bersara. Saya juga memohon maaf jika terdapat kesilapan saya sepanjang kita bekerja bersama-sama di sini. Semoga Puan Zarinah terus ceria dan gembira di samping keluarga tersayang. Sekian, terima kasih. Puan Zarinah, aren't you glad the day is here? It's finally time for you to retire. Yeah, a day that you've been looking forward to. And well, Puan Zarinah, thank you for everything that you have done for us, and wishing you all the best. Wishing you life full of happiness and good health always. Enjoy retirement to the fullest, which I'm sure you will. Yeah, take care and God bless. Semoga Puan terus diberi kesihatan yang baik. Take care. Hai, Zarina. Selamat bersara. Semoga ceria-ceria selalu. Enjoy traveling. Have a wonderful life. Selamat beristirahat dan berbahagia bersama keluarga tercinta. Bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hai. Saya mewakili rakan-rakan semua yang mengucapkan selamat bersara kepada Puan Zarinah dan tak lupa juga selamat hari lahir. Semoga sentiasa dalam jagaan Allah. Terima kasih kepada kawan saya. Okey, saya ada satu pantun khas untuk Puan Zarinah. Okey, dengan pantun saya.
lagi power si burung hantu. Terima kasih atas ilmu dan bakti. Jumpa lagi di lain waktu. Bye. Selamat bersara, Puan Sarina.